Shalom kepada anda yang menonton kebaktian online. Kiranya kasih dan pelindungan Tuhan berserta kalian semua. Minggu lepas, kita mendengar daripada Brother Charles khotbah bertajuk Kasih yang kuat dari buku Wayu tentang gereja Ephesus. Pesanan Yesus kepada kita dalam khotbah Kasih yang kuat mengingatkan kita tentang kasih mula-mula kita dan belajar bagaimana mengasihi gereja Tuhan seperti Yesus. Hari ini kita akan lihat surat daripada Yesus yang ditujukan kepada sebuah gereja di kota Smyrna. Pada ketika itu, gereja Smyrna melalui cobaan dan ujian. Pada ketika itu, ada berapa jemaat mereka yang akan diperanjarakan di Roma dan surat dari Yesus menuju kepada mereka tentang tujuan mendorong mereka supaya bertahan dengan kukuh dalam iman mereka. Pada hari ini, saya yakin apa yang Yesus sampaikan kepada mereka juga relevan dan dapat diaplikasikan untuk kita hari ini. Kerana, kadang-kadang kita dicobai, diuji dan dianai kerana dikepercayaan kita kepada Yesus. Oleh itu, mari kita bersiap sendiri dengan mengetahui apa yang harus kita lakukan apabila kita mengharungi situasi sebegitu dalam hidup kita. Mari kita baca bersama-sama firman Tuhan di Wayu Fasa 2 ayat 8 sampai 11. Dan tuliskanlah kepada malaikat jemaat di Smyrna, inilah firman yang awal dan yang akhir, yang telah mati dan hidup kembali. Aku tahu kesusahanmu dan kemiskinanmu, namun engkau kaya dan fitnah mereka yang menyebut dirinya orang Yahudi tetapi yang sebenarnya tidak di demikian. Sebaliknya mereka adalah jemaat iblis. Jangan takut terhadap apa yang harus engkau derita. Sungguhnya iblis akan melemparkan beberapa orang di antaramu ke dalam penjara supaya kamu dicobai dan kamu akan beroleh kesusahan selama 10 hari hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepada mu mahkota kehidupan. Siapa bertelinga hendaklah ia mendengarkan apa yang dikatakan roh pada jemaat-jemaat. Barang siapa menang, ia tidak akan menderita apa-apa oleh kematian yang kedua. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih untuk pengnyataan-Mu dalam hidup kami. Siapkan hati kami untuk mendengar firman-Mu yang berguna untuk mengajar, mendidik, menegur dan mempelakapi setiap kami untuk setiap pekerjaan baik. Dalam nama Tuhan Yesus kita katakan, amen. Saudara-saudari, selama kita menjadi jemaat Tuhan, dunia tidak senang menerima berita baik daripada Injil Yesus Kristus dan yang disampaikan walaupun ianya adalah kebenaran. Kuasa-kuasa jahat selalu mencari peluang untuk mencubai, menguji dan menganai pengikut Kristus. Apabila kita berada di dalam percobaan atau penganaian, kita akan berasa tertekan atau berasa kesusahan. Masa seperti itu memang tak tak mudah. Saya berdoa kita dapat melalui bersama Yesus keluar sebagai pemenang dan itu adalah kerinduan daripada Yesus. Oleh itu, mari kita lihat empat perkara yang dapat kita fokuskan supaya kita dapat mempunyai ketahanan yang kukuh apabila kita berada dalam cabaran. Amin. Fokus yang pertama adalah fokus kepada kemuliaan Yesus. Dalam ayat 8, Yesus mendorong kita untuk memfokuskan diri kita kepada kemuliaan Tuhan, pencipta alam semesta dan segala-galanya. Dan Yesus adalah Tuhan yang datang ke dunia untuk menyatakan kebenaran bahawa dialah Tuhan. Dialah yang awal dan terakhir. Kadang-kadang apabila kita tertekan dalam situasi yang mencabar, sangat mudah bagi kita merasa tidak dapat melakukan apa-apa untuk mengubah keadaan. Mungkin kita rasa Tuhan tidak ada dalam situasi tersebut atau Tuhan tidak bekerja di dalam keadaan tersebut. Pada waktu Yesus di bumi, Yesus menunjukkan kepada kita bahawa dia rela dan sanggup melalui keadaan yang susah di mana dia diuji, dicuai dan dianiyai bahkan mati di kayu salib. Namun, Yesus bangkit pada hari ketiga. Kebangkitan Yesus menunjukkan kepada kita bahawa ada kemenangan Tuhan dalam segala-gala keadaan termasuk maut. Apabila kita fokus dan percaya kepada kemuliaan Tuhan Yesus, kita mahu memulai bersamaan dengan Dia jadi iman kita adalah kepada Yesus Kristus Tuhan bukan terhadap keadaan Kuasa kebangkitan akan memulihkan segala yang telah dirampas Segala yang telah dihilang Segala yang telah hancur Semasa kita dicubai, diuji atau dianai Bukan itu sahaja Kuasa kebangkitan roh kudus akan menggandakan Sepuluh kali ganda kehilangan yang dialami kita. Ada satu peristiwa yang paling terbesar pernah disaksikan di dunia adalah pada tahun 1977, hari bulan 27 Maret di lapangan terbang Pulau Canary, Spanyol. Dua pesawat Jumbo Jet 747 terlanggar menyebabkan pelutupan yang besar. 582 penumpang mati dan hanya 61 yang diselamatkan. Satu daripada penumpang Allah pada saat itu yang terselamat Allah seorang Kristian. Dia menceritakan pada kejadian tersebut ada satu letupan api yang datang dari depan menuju ke arah di mana dia duduk. Membakar penumpang-penumpang di depan dengan setemeta dan dia terdengar banyak penumpang-penumpang pada saat itu memaki Tuhan pada saat terakhir nyawa mereka. Saat itu dia peras namun dia fokus pada Yesus dan sempat berdoa. Doa Yesus kepada semasa di kayu salib. Ya Bapa, ke, tangan, ke dalam tanganmu serahkan nyawaku. Selepas doa itu, tiba-tiba ada satu lagi letupan di bawah kerusinya yang membuat dia terlontar keluar melalui bumbung pesawat yang terkoyak dan dia jatuh di tepi sayap pesawat 747 oleh itu dia terselamat saudara-saudari penumpang Kristian yang terselamat itu bersyukur atas karunia Tuhan yang membolehkan dia terselamat Walaupun peristiwa ini sangat kecewa kerana ramai yang meninggal, tetapi kita tetap dapat bersyukur kerana ada juga yang terselamat. Saya yakin bahawa Tuhan juga mengedarkan kita semua dalam iman untuk mengharapi pejobaan, pengujian dan penganiayaan yang akan tiba di masa hadapan. Oleh itu, para kita hari ini yang senang Allah penting untuk selalu menguatkan iman kita terhadap Yesus. Amin. Fokus yang kedua yang Yesus ingin katakan kepada kita adalah supaya kita memiliki ketahanan yang kukuh apabila kita berasa tertekan adalah fokus kepada kekayaan karunia Tuhan di dalam hidup kita. Pada masa itu, Raja Roma telah mengutuskan untuk semua orang di Roma kecuali orang Yahudi untuk menyembahkan dia sebagai seorang Tuhan. Ketiga itu orang Kristian di Smyrna diseksa kerana mereka tidak terlutut menyembah Raja Roma sebagai Tuhan. Mereka tidak dibenarkan berniaga di kota tersebut. Menyebabkan mereka tidak ada pendapatan. Apa yang Yesus katakan kepada mereka adalah walaupun mereka merasa miskin, pada saat itu tetapi mereka kaya dengan karunia Yesus yang membawa kedamaian dan kebahagiaan dalam hidup mereka. Orang duniawi bergantung kepada material di dunia atau wang untuk menjadikan mereka kaya. Mereka takut apabila mereka kehilangan kewangan, mereka tidak akan merasa bahagia. Oleh itu, menyebabkan manusia kadang-kadang menjadi obses dan mencintai wang dan menghalalkan segala cara untuk mendapatkan lebih banyak wang. Saudara-saudari, kekayaan atau material duniawi tidak dapat membawa damai sejahtera atau kasih yang dicari-cari semua orang. Malah, cinta kepada wang dan material dunia akan membawa kejahatan dan kehancuran. Kadang mereka yang memiliki banyak akan merasa takut kehilangan dan selalu tidak ada rasa damai. Oleh itu, Yesus menyatakan kepada kita bahawa kekayaan datang bukan dari wang atau material di dunia, tetapi datang daripada hubungan kita dengan Tuhan yang memberikan kita damai sejahtera dan kasih. Yesus mengatakan kepada kita. Damai sejahtera ku tinggalkan bagimu. Damai sejahtera-ku ku berikan kepadamu dan apa yang ku berikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu. Amin. Karunia Tuhan adalah kasih Yesus yang membawa damai sejahtera dan kebahagiaan kepada kita dalam apa-apa keadaan, waktu senang atau susah. Di gereja pengharapan ada banyak jemaat yang mengenal Yesus dari semua latar belakang. Bukan kerana mereka ingin mencari keuntungan dari gereja, tetapi mereka bertemu dengan kasih karunia Tuhan yang membawa damai sejahtera dan kasih kepada mereka dan melayani Tuhan sebetul hati. Saya pernah mendengar dari jemaat-jemaat gereja Bagaimana mereka melayani di gereja dengan meluangkan waktu untuk life group, misi dan pemuridan. Walaupun mereka dimaki atau keluarga mereka salah faham. Mereka tidak berputus asa tetapi tetap melayani di gereja. Lama kelamaan keluarga mereka dapat merasakan kasih Yesus Tuhan melalui Tuhan bermula bekerja di hidup keluarga mereka sampai mereka tidak dapat menafikan lagi ada kekayaan karunia Tuhan yang membawa damai sejahtera dan kasih Yesus di dalam hidup mereka. Daripada situlah banyak dari ahli keluarga mereka sempat mengenal Tuhan Yesus. Amin. Saudara-saudari jika kita hanya melayani kerana kesenangan atau keuntungan, maka kita akan mengengkau gereja dan Yesus pada akhirnya. Kerana sebenarnya ada pada suatu hari saat kita akan menghadapi cabaran apabila kita melayani Tuhan. Adakah pada waktu tersebut kita tetap taat melayani Yesus di gerejanya? Yesus mengatakan Bukan setiap orang yang berseru kepadaku Tuhan Tuhan akan masuk dalam kerajaan Syurga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapaku yang di Syurga. Pada hari terakhir banyak orang akan berseru kepadaku Tuhan Tuhan, bukankah kami bermuat demi namaMu dan mengusir setan demi namaMu dan mengadakan banyak mujizat demi namaMu juga pada waktu itulah aku akan berterus terang kepada mereka dan berkata, Aku tidak pernah mengenal kamu. Enyalah daripada aku. kamu sekalian pembuat kejahatan. Amin. Oleh itu, Yesus mengingatkan kepada kita bahawa kita mempunyai kekayaan karunia Tuhan yang jauh lebih besar daripada kekayaan duniawi. Amin. Poin yang seterusnya Yesus ingin kita fokuskan supaya kita memiliki ketahanan yang kukuh apabila merasa tertekan Allah fokus kepada keberanian menghadapi kesukaran dalam hidup kita. Saya pernah mendengar daripada seorang pengkhotbah yang mengatakan cabaran dalam kehidupan sebenarnya adalah satu percubaan kerana Tuhan ingin melihat apa yang kita lakukan pada saat kita berada dalam kesusahan? Adakah kita meletakkan keyakinan kita pada Tuhan atau kita mulai menyalahkan Tuhan? Yesus mengingatkan kepada kita supaya berani menghadapi kesusahan. Yesus mengatakan kepada jemaah-jemaah di Smyrna bahawa mereka akan dipenjarakan dan dianayai di masa akan datang. Pada hari ini, jika Yesus katakan sebagai, eh, sebegini kepada anda, adakah anda berani, berani mengharapi kesusahan? Mungkin jawapan kita adalah ya saya berani. Syukur. Apapun jawapan kita, marilah kita menyiapkan kehidupan kita pada hari ini untuk menjadi berani. Apa itu keberanian? Dan adakah keberanian wujud dalam hidup anda? keberanian dimulai dari pemikiran kita. Ada satu pepatah yang mengatakan secara begini dalam Inggeris, Courage is not absence of fear. It is acting, acting on the premises that there is something more important than fear. Yang terjemah dalam bahasa Malaysia, keberanian bukanlah tidak takut. Ia adalah tindakan di atas janji bahawa ada sesuatu yang lebih penting daripada ketakutan. Jika seorang ibu melihat anaknya dalam bahaya, dia akan bertindak untuk menyelamatkan anaknya walaupun ada ketakutan kerana anaknya adalah lebih penting dari ketakutan. Betul kan para ibu? Katakan amin. Saya pernah mendengar tentang suatu peristiwa yang berlaku di mana seorang pendebat agama yang bukan Kristian telah dijemput untuk menyampaikan debatnya di sebuah universiti terkenal di Malaysia. Dalam debatnya, dia mengatakan bagaimana ajaran Yesus merupakan ajaran yang lemah dan pengikut Yesus adalah orang bodoh. Dan dia mengundang seorang pensyarah universiti yang beragama Kristian naik ke pentas. Pada saat itu, pendebat menanya kepada pensyarah Kristian, adakah benar mengikut ajaran Yesus, terutamanya yang dikatakan di Matius 5 ayat 39 yang mengatakan, siapapun yang menampar pipi kananmu, berikan juga kepadanya pipi kirimu. Pensyarah Kristian itu katakan, ya, dengan tiba-tiba pendebat itu menampar pipir kanan pengsyara Kristian dengan kuat. Dan pada saat itu, semua penonton di Dewan terkejut. Dan dengan relanya, pengsyara Kristian menolehkan pipir kirinya untuk ditampakkan lagi. Pendebat itu mentertawa, mentertawakan dia. Namun, pengsyara Kristian tetap berdiam dan kembali ke tempat duduk dengan rasa malu di hadapan murid-muridnya. Saudara-saudari, dalam keadaan sebegini, kalau anda adalah pencara itu, adakah tindakan apakah tindakan anda? Adakah anda berani naik ke pentas untuk diperbodohkan di depan orang ramai, terutamanya di depan murid-murid anda? Pencara itu rela kerana dia kerana dia tahu kepentingan Yesus di dalam hidupnya. Dia tidak membalas kerana dia bukan Tuhan yang mempunyai hak membalas. Adakah Yesus penting dalam hidup kita? Saya ingin kita katakan ya dan amin. Balik kepada kejadian tadi. Pada keesokan hari, semasa pensyarah itu berada di pejabat, banyak murid-muridnya yang beragama Kristian datang berjumpa dengannya dan mengucap terima kasih kerana dia mereka melihat keberanian pensyarah itu tetap bersabar walaupun berdepan dengan pendebat itu. Dan apa yang lebih hairan adalah banyak murid-murid yang bukan beragama Kristian juga datang berjumpa pensyariah. Dan itu kerana mereka ingin meminta maaf atas perbuatan pendebat tersebut yang angkuh dan tidak berperi kemanusiaan. Dengan peluang ini, pensyariah dapat menunjukkan belas kasih Yesus dan juga menunjukkan kesalehan ajaran Yesus yang datang ke dunia bukan untuk menghakimi dunia tetapi menyelamatkan orang yang berdosa. Di buku Roma 12 ayat 21, Paulus menyatakan kepada kita supaya menunjukkan belas kasih Yesus kepada mereka dengan mengalahkan kejahatan dengan kebaikan. Amin. Tuhan tahu Apabila kita bertekad untuk memberanikan diri melalui kesusahan dengan ketahanan yang kukuh. Oleh itu, kita lihat kepada poin yang keempat tentang ketahanan yang kukuh iaitu fokus kepada kesetiaan Tuhan kepada kita. Saudara-saudari, apabila kita dianayai tetapi tetap bersabar, Tuhan akan setia pada kita oleh itu, Yesus mengatakan kepada gereja Smyrna bahawa apabila mereka bersabar mengharungi percubaan, dia akan mengaruniakan mereka mahkota kehidupan. Di buku Lukas pasal 12 ayat 8 sampai 9 yang mengatakan, Aku berkata kepadamu, setiap orang yang mengakui aku di depan manusia, anak manusia juga akan mengakui dia di depan melakat-melakat Allah. Tetapi barang siapa menyangkal aku di depan manusia, ia akan disangkal di depan malaikat-malaikat Allah. Amin. Kesetiaan Tuhan Allah nyata dan benar apabila kita teguh melayani Dia. Kita dapat lihat kesetiaan Tuhan dalam membina gerejanya. Di gereja pengharapan pada permulaannya, hanya Pastor Simon dan Pastor Dennis dan keluarga mereka melayani Tuhan mereka pada ketika itu walaupun kecil tetapi tetap teguh melayani Yesus dan mengenapi amanat agung Yesus. Ada kalanya mereka dipersoalkan oleh kawan-kawan bagaimana mereka boleh membina gereja dengan usaha dua atau tiga orang tetapi mereka tetap tidak berputus asa. Selepas beberapa tahun usaha mereka tidak sia-sia kerana kesetiaan Tuhan gereja pengharapan bertumbuh dari tiga orang menjadi lima puluh jemaat, ke seratus jemaat, ke tiga ratus jemaat, dan pemimpin-pemimpin dan jemaat-jemaat mulai bertambah. Sampai ke hari ini, gereja pengharapan sudah berkembang biak di seluruh negeri Sarawak dan juga di Senanjung Malaysia dan Sabah. Bahkan, banyak dari pemimpin datang dari pada Sarawak juga. Amin. Saudara-saudari, Yesus tetap setia pada kita yang mengasihi Dia. Oleh itu, marilah kita melayani Yesus walaupun di dalam apa-apa keadaan kita berada. Kesimpulannya, saudara-saudari, marilah kita fokus kepada kemuliaan, kekayaan, keberanian dan kesetiaan dalam Yesus Kristus dalam membangun ketahanan yang kukuh agar kita semua keluar sebagai pemenang dari segala cabaran dan cobaan dalam hidup kita sampai kedatangan Yesus yang kedua kali. Amin. Mari kita berdoa. Bersamaan muzik bermain. Saya ingin kita renungkan dari empat perkara ini. Marakah yang kita perlu tambahkan dalam hidup kita? Apakah iman kita mulai goyah dan kita mulai ragu akan janji-janji Tuhan? Berbicarakah kepada Tuhan saat ini dan serahkanlah keraguan dan biar dia mengantikannya dengan damai sejahtera dan ketahanan kasih Yesus kerana pergombananmu di kayu salib bagi kami semua. Ajar kami untuk fokus kepada engkau untuk membangun ketahanan yang kukuh dalam perjalanan hidup kami sehingga kami siap sedia melawan segala cobaan dan cabaran hidup ini. Kami juga mahu berdoa bagi mereka yang mungkin goyah imannya saat ini kerana cobaan dan cabaran masa endemi ini gantikan keraguan, ketakutan dalam hati kami dengan iman yang kukuh. Yakinlah mereka bahwa Yesus senantiasa menyertai mereka dalam apapun yang mereka lalui. Dan kami percaya bahwa setiap kami yang berharap kepadamu akan keluar dari percubaan lebih dari pemenang. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Terima kasih kerana bersama kami. Jika firman Tuhan ini membekati kalian, sila share kepada kawan-kawan dan keluarga anda. Jumpa lagi minggu hadapan.